Gearbox sentak-sentak, masuk gear tapi tak boleh jalan. Itu mesti korang punya gearbox ada masalah. So hari ni saya nak bawa korang semua jalan-jalan dekat satu kedai. Memang spesialis gearbox dekat Sunway. Jom kita masuk dalam. Okey, ni nama kedai dia. Cycle Trans Auto Transmission Center dekat Sunway. Tengok ni jalan memang jam kat sini. Saya nak bawa korang semua masuk dalam. Kita nak tanya kat dia punya mekanik ni apa sebab-sebab gearbox ni bermasalah. Okey, so kita tengok kedai dia pun, kedai dia sangat-sangat bersih kan. Ni bay dia pun ada berapa banyak, ada 4. So kereta pun semua jenis kereta dia orang buat ni. Lepas tu adalah minyak-minyak yang dia orang guna kat sini. Korang tengok tempat dia orang pun bersih, semua ngam. Jom kita pusing sana kejap, kita tengok gearbox kalau korang nak tengok gearbox ni. Ini gearbox Lamborghini Urus. Yang ini Jaguar. Ini BMW G30, F30. So yang ini banyak. Okay. Kalau korang nak tengok apa lagi, Audi A6 hybrid punya gearbox, macam ni rupa dia. Okay. Warna merah pun ada, Mercedes-Benz. Maknanya semua jenis kereta diorang ni buat. So jom kita cari Vincent untuk dia ceritakan sikit apa sebab-sebab gearbox ni problem. Dan ni adalah bilik spesialis diorang, tempat diorang repair. Ini banyak dalam tu. Dan kalau kat sini korang tengok ada Mecca. Ini common problem untuk Volkswagen yang drive clutch. Okay, so kita masuk dalam. Kita tanya Vincent. Hello Vincent. Yep. Hai. Yeah. Okay, I nak tanya you, apa sebab-sebab gearbox ni kong atau problem? Kita ada 8 isu lah. Nombor 1, yang gear oil service sudah over masa lah. Biasa berapa kilometer? Biasa 20. 20,000. 20,000. Mesti tukar. Mesti tukar. Ada punya macam dia sudah 20,000 lebih dia baru tukar. Lepas tu dia tak tahu. Ada punya orang cakap tak payah tukar punya gearbox minyak. Tapi yang perlunya setiap 20,000 tukar. Ya. Ada orang mau jimat, dia tukar minyak saja. Tak ada tukar dia punya filter. Pun boleh jadi problem lah. Dia kotor. Okay. Filter dia kotor. So maknanya setiap kali tukar, kita kena tukar filter? Ya, sekali tukar. Satu set tukar dia. Okay. Baru baik sikit. Kalau I tukar minyak gearbox, first time tak tukar, 20,000 tak tukar, 40,000 baru tukar filter. Boleh ke? Boleh juga. Boleh juga. Yang penting tukar. Ya, yang penting tukar lah. Nombor 3, you yang kereta, yang auto punya. Lepas tu you tukar salah minyak. Tukar yang CVT minyak masuk. Pun akan losak yang itu gearbox. Gearbox memang tak boleh pakai langsung? Tak boleh jalan kereta. Macam minyak. Ada orang customer suka yang pergi macam Shopee beli minyak. Yang itu panggil tiluan. Itu yang tipu-tipu punya cak ayam punya lah. Pun ada losak yang itu gearbox. Dalam punya barang. So memang akan efek itu gearbox? Ya. Atau ada punya customer dia masuk itu minyak oil treatment. Macam ada punya masuk salah ke, tak tahulah. Yang losak dalam dia itu oil shoe, o-ring, akan losak dia. So maknanya boleh pakai? Dia boleh pakai. Tapi tak tahan. Untuk sementara boleh lah? Ya, sementara lah. Ya, jimat punya lah. Atau yang ada punya tunggu traffic light. Lepas tu dia kaki kuat. Ini jenis kaki berat punya orang? Kaki berat lagi orang lah. Kalau yang gearbox mau upgrade 162 yang letak yang itu oil cooler lah. Tukar yang besar sikit, kasih dia gearbox, you bawa macam sangat jauh punya tempat lah. Dia akan sejuk, minyak akan cepat panas. Kena tambahan oil cooler untuk bagi temperature dia rendah. Rendah sikit saja. So itu saja? Okay. Thank you. Kita nak pusing-pusing sekejap boleh tak? Boleh. Ini gearbox apa? Beza. Ini beza? Beza. Kenapa gearbox ni? Ini yang rosak dia itu crash. Dalam dia crash semua rosak. Ini sudah berapa ribu yang kalau yang macam ni dia rosak? Dia sudah 200,000. Tak ada buat gearbox. So maknanya dia pakai pun 200,000 dia pakai terus ya? Ya, pakai terus saja. Okay. So kalau nak repair macam ni, berapa agak-agak cost dia? Cost dia
agak-agak 4,000 lebih. 4,000 lebih. Ah, Tapi dia akan buat balik semua baru lah. semua baru. Dalam punya barang semua tukar. Servis dia punya lagi tu yang ini. Tunjuk sikit. Yang ini Sebab yang penting ni. kita nak tengok dia bahagian dalam ni memang tak boleh. Kena dah buka baru nampak. Okey, yang ini barang yang panggil wall body. Wall body yang control minyak, kasih gearbox, lepas tu jalan punya. Controller lah. Controller. Kat mana letak? Letak gearbox bawah. Bawah. Paling bawah ini tempat. Okey. Ah, Biasalah orang nak buat macam ni kan. Berapa lama proses? Berapa lama boleh siap? kita buat turun gearbox 1 hari. Pasang, tunggu barang, lagi servis semua barang, 1 hari. Lagi test 1 kali lah. Test kereta yang lagi 1 hari. 3 hari lah. 3 hari lah. Betul, 3 hari. Yang ini apa? Mes punya. Maksudnya. Mes punya. Ini CVT. Kita Toyota nak tengok CVT. Yang ini daripada model mana? Ini model yang Estima, Alphard, semua pakai yang ni CVT tadi. Ini puli. Puli dah. Ini yang untuk puli. Tekan minyak dia akan tekan, tarik ini tali. So bila tekan minyak, yang ini tekan? Ya, yang ini tekan. Ya, Yang ini dia repair, sebabnya dah putus ke apa? kayak yang ini contoh. Okey. Ini yang dia sudah longgar. Longgar. So longgar. Okey. Lagi dia akan makan sini tempat sudah makan. So maknanya kalau nak buat ni balik, kena tukar baru lah. Tukar baru. Tukar baru ke atau tukar recon pun boleh juga? Tukar recon boleh juga. Tukar recon baru boleh. Ini tukar recon. Okey. Okey, tali memang mau baru punya. Ini yang tali baru lah. Ya. Ini tali baru. Kalau macam ni, biasa kalau yang buat CVT ni mahal tak harga dia? Mahal juga. Agak-agak pun ke 6,000 lebih 7,000 macam. Harga lah. dia. Komplit lah. So macam you cakap tadi lah. Sebab-sebab ke tadi, traffic light tekan. Ya, tekan kuat. Kuat. Tekan kuat. Yang ini untuk macam lah. Atau putus. Tapi dia punya simptom tu, kalau gearbox ni problem? Okey, kalau gearbox ada problem, dia CVT, tekan minyak jam dia akan guide sikit. Itu macam lompat-lompat sikit. Lompat-lompat sikit. Atau you tekan minyak jam dia tak pergi. Tak kuat. Power dia tak kuat. Sebelum ni kuat, sekarang tak kuat. Ya. Yang ini semua dia punya ni. Ya, ini semua dia barang. Ini untuk yang kalau ini? Ini sama MERS punya. Ini MERS punya. So ini memang dia orang punya apa yang cakap tu? Tempat yang buat repair. Gearbox. Kalau Mecca macam Volkswagen kan problem dengan Mecca. Volkswagen Mega yang ini. Yes geng. Ni. Ini buat. Dia tengah buat. Ini tengah buat. So kalau nak tukar ini pun lama tak? Ini 3 hari. 2 hari. 2 hari. 2 hari. Lun, lepas tu buka habis, semua servis, semua tukar dalam barang. Lepas tu lagi 1 hari yang naik, lepas tu pergi test kereta. Okey. So yang problem dia selalu dekat? Tak boleh jalan kereta. Kalau dia rosak, langsung tak boleh jalan. Tak boleh jalan langsung? Tak boleh jalan langsung. Okey. Akan dia punya ada lampu nyala. Engine light. Okey. Okay, thank you Wilson. Okay kan. So kita pun dah tengok apa yang ada kat sini kan. So kalau korang nak datang ke sini, korang boleh Waze je, Cycle Trans Auto. Okay kan. So kalau korang ada masalah gearbox, korang datang ke sini. Yang penting checking adalah percuma. Korang datang sini, Cycle Trans Auto. So ni kedai dia. Korang datang sini, korang Waze je, Cycle Trans Auto Transmission. Alright, so jumpa lagi next video. Kita tengok kedai apa lagi kita boleh kerja.